Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Dilela Kadir dalam Berita Pagi. Kementerian Kesihatan menjangkakan kes baharu positif COVID-19 berjaya mencapai satu digit menjelang pertengahan Mei ini. Ia berdasarkan kepada unjuran kementerian berpandukan kepada pola kes baharu yang merekodkan dua digit dan memasuki fasa pemulihan. Tetapi kita sama-sama kita kena amalkan norma-norma baru kita, bukan hanya Kementerian Kesihatan tetapi juga rakyat Malaysia kena amalkan norma-norma baru, dan kalau tak ada keperluan di luar, duduk di rumah. Itulah mesej kita. Sekarang ni kalau duduk di rumah paling selamat. Jadi tak dapat jangkitan daripada seorang ke seorang. Jadi sekarang ni kes yang keboleh jangkitan pun semakin berkurangan. Jadi kita harapkan keboleh jangkitan daripada 1,700 kes boleh kurang pada 1,000 ataupun 500. Jadi itu yang lebih penting. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media harian berkaitan COVID-19 di Putrajaya. Orang ramai yang mengunjungi Pasar Borong dan Pasar Basah yang mempunyai kes positif COVID-19 dinasihatkan tampil untuk membuat saringan kesihatan. Kementerian Kesihatan ketika ini giat mengesan kontak rapat pesakit di lokasi terlibat. Seperti kumpulan tablik dulu, kita galakkan mereka tampil ke depan untuk buat saringan. Jadi mereka yang ada ataupun disyaki ada pendedahan kepada kes yang positif, jadi kita Kementerian Kesihatan syorkan mereka tampil ke depan untuk kita laksanakan saringan. Itu utamanya kalau mereka ada gejala, contohnya batuk, demam dan sebagainya. Jadi pasar di Jalan Osman dan Taman Megah Petaling Jaya ditutup selepas seorang peniaga di kedua pasar berkenaan disahkan positif COVID-19. Semua pemborong dan peniaga di Pasar Borong Kuala Lumpur perlu menjalani ujian saringan kesihatan susulan ada dalam kalangan mereka didapati dijangkiti COVID-19. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyatakan Kementerian Kesihatan juga sedang mengesan mereka yang mempunyai kontak rapat dengan individu positif COVID-19 bagi melakukan saringan. Kita dapati ada satu pasar di tempat lain juga tempat pemborong tadi daripada Pasar Borong membawa ke tempat lain. Pasar itu juga akan dipastikan supaya peniaga-peniaga di situ juga menjalankan saringan kesihatan, iaitu swab test seperti di Pasar Borong juga. Jadi mana yang ada kaitan akan dilakukan saringan kesihatan COVID, swab test kepada peniaga-peniaga sama ada di Pasar Borong ataupun di pasar yang mempunyai hubungan ataupun konteks dengan pemborong daripada Pasar Borong Selayang. Mereka perlu mempunyai dokumen daripada hospital atau klinik swasta yang menjalankan saringan bagi mengesahkan mereka bebas COVID-19 sebelum dibenarkan masuk ke pasar. Kerajaan bersetuju untuk membenarkan sektor-sektor ekonomi yang telah dibenarkan beroperasi pada PKP tahap 1, 2 dan 3 agar meningkatkan kapasiti beroperasi sepenuhnya tanpa sekatan masa mengikut keperluan industri masing-masing. Pihak syarikat yang telah mendapat kelulusan operasi tidak lagi perlu memohon kepada Kementerian Perdagangan, Antarabangsa dan Industri MITI untuk mendapatkan kebenaran. Menteri Kanan merangkap Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, menerusi kenyataan media menjelaskan keputusan itu dipersetujui melalui mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi EAC. Mesyuarat juga telah meneliti kajian serta cadangan yang dibentangkan MITI, Kementerian Kewangan, Bank Negara Malaysia BNM dan Khazanah Nasional. 4.5 bilion ringgit telah diluluskan untuk 8,500 perusahaan kecil dan sederhana PKS di bawah dana pinjaman mudah PKS. Menurut Menteri Kewangan Tengku Datuk Zafrul Tengku Abdul Aziz, ia adalah peningkatan daripada 2.7 bilion ringgit untuk 5,000 PKS minggu lalu.
Selain itu, permohonan geran khas prihatin untuk perniagaan mikro juga akan dibuka mulai Jumaat iaitu 1 Mei ini. Proses permohonan akan diselaraskan dan diumumkan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia atau LHDN dalam masa yang terdekat. Berhubung program subsidi upah, Tengku Datuk Zafrul berkata permohonan subsidi upah yang diluluskan telah meningkat daripada 159,000 majikan melibatkan 1 juta pekerja kepada 195,000 majikan melibatkan 1.5 juta pekerja. Bantuan ini melibatkan peruntukan 1.35 bilion ringgit iaitu peningkatan daripada 1.2 bilion ringgit pada minggu lalu. Kerajaan Negeri Melaka akan memberi kelonggaran kepada beberapa sektor perindustrian dan pengilangan di negeri itu untuk beroperasi sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang kini memasuki fasa keempat. Ketua Menteri Datuk Sulaiman Mat Ali berkata langkah itu dibuat sebagai tindakan awal pembangunan dan pemulihan sektor ekonomi di Negeri Melaka. Akan diberikan kepada beberapa sektor perindustrian termasuk beberapa pengilangan dan sektor makanan. Namun semua sektor yang diberi kelonggaran harus mematuhi langkah-langkah pematuhan sedia ada yang telah ditetapkan. Ini tak lain tak bukan supaya dapat kita menggerakkan aktiviti perindustrian sekaligus dapat meningkatkan semula ekonomi negeri. Walaupun begitu, mereka mesti mematuhi. The one without fail, tanpa gagal. Segala yang diberikan kelonggaran ini nanti akan dipantau oleh pertama pihak-pihak yang berwajib. Kalau di kawasan-kawasan bandar terutamanya, aktiviti-aktiviti perniagaan dan ekonomi ini bergerak, mesti dipantau oleh pihak PBT. Beliau berkata demikian selepas menerima sumbangan barangan keperluan daripada pasaraya dan beberapa pertubuhan badan bukan kerajaan NGO di Hospital Besar Melaka. Mass Rapid Transit Corporation Sdn Bhd MRT Corp mengecualikan sewa 3 bulan bagi peniaga yang beroperasi di stesen-stesen MRT laluan Sungai Buloh Kajang mulai 1 April. Pengecualian sewa itu sejajar langkah kerajaan membantu peniagaan yang berdepan kesulitan akibat COVID-19. MRT Corp akan mengkaji semula tempoh pengecualian itu sekiranya PKP dilanjutkan menjangkaui 30 Jun. Kira-kira 80% perniagaan di stesen laluan Sungai Buloh, Kajang adalah kedai runcit. Memandangkan jumlah penumpang menurun dengan ketara disebabkan operasi tren yang terhad semasa PKP, banyak peniaga menutup kedai buat sementara waktu bagi mengurangkan kos operasi. Seramai 30 pelajar Universiti Utara Malaysia UUM pulang ke kampung masing-masing setelah lebih 40 hari berada di dalam kampus berikutan Perintah Kawalan Pergerakan PKP sejak 18 Mac lalu. Penghantaran pelajar ini adalah penghantaran kedua selepas penghantaran pelajar dari zon tengah ke zon utara semalam. Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni UUM, Profesor Madya Dr. Hendrik Lamsali berkata, seramai 30 pelajar UUM yang tinggal di zon tengah dihantar pulang ke pangkuan keluarga masing-masing. 5 buah bas digunakan bagi menghantar pelajar ke beberapa destinasi melibatkan kawasan Hulu Selangor, Gombak dan Sabak Bernam. Bagi memastikan kelancaran proses penghantaran itu, UUM turut mengambil langkah-langkah keselamatan sebelum, semasa dan selepas seperti yang ditetapkan oleh pihak KPM. Pemeriksaan suhu badan atau saringan kesihatan dilakukan oleh Pusat Kesihatan Universiti sebelum menghantar pelajar pulang dengan selamat. Selain itu, bas-bas yang digunakan untuk menghantar pelajar juga telah disanitasi oleh anggota bomber dari Balai Bomber dan Penyelamat Bukit Kayu Hitam. Pelajar juga dibekalkan makanan untuk memudahkan mereka bersahur. Sementara itu, 6 pelajar Universiti Malaysia Perlis UNIMAP merupakan kelompok pertama yang berjaya melepasi proses saringan kesihatan untuk pulang ke kediaman masing-masing. Pergerakan ke-6 pelajar terbabit ke zon tengah disaksikan sendiri oleh Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni UNIMAP, Profesor Dr. Muhammad Fuad Sakdan.
Kesemua pelajar terbabit menuju destinasi masing-masing iaitu di Sepang, Skinchan, Batang Kali, Banting dan Kuala Langat. Pergerakan menggunakan bas Universiti Kebangsaan Malaysia UKM yang terlibat dalam penghantaran pelajar Zon Tengah ke Perlis akan disusuli 70 pelajar lagi selepas ini yang akan pulang ke kediaman masing-masing membabitkan perjalanan sekitar Perlis, Kedah dan Pulau Pinang. Kabinet menerima pakai saranan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dalam membuat keputusan mengadakan sidang Dewan Rakyat selama sehari pada 18 Mei ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Taqiyuddin Hassan menjelaskan KKM dipertanggungjawabkan menangani COVID-19 dan pandangan KKM adalah berdasarkan keadaan semasa wabak berkenaan. Kita memutuskan itu berdasarkan kepada senario apa-apa saja. Bagi contohnya apa ni, dalam isu COVID ini, menteri yang mempunyai kuasa ialah Menteri Kesihatan under the Act. So all government activities must based on recommendation or advice from a proper ministry, that is Minister of Health. Beliau ditemui selepas mewakili Sultan Kelantan, Sultan Muhammad V menyampaikan sumbangan 2 juta sarung tangan perubatan kepada KKM di Putrajaya. Sumbangan diterima Menteri Kesihatan, Datuk Seri Dr. Adhan Baba. Orang ramai boleh berurusan dengan Jabatan Imigresen Malaysia JIM hanya menerusi dalam talian sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan. Menurut Ketua Pengarahnya, Dato' Indra Khairul Zaimi Daud, pelbagai laman web rasmi disediakan bagi memudahkan rakyat untuk melakukan sebarang permohonan seperti pasport, visa dan perdagangan. Bagi mengatasi berlakunya backlog ya, ataupun proses-proses yang gagal dilaksanakan, penggunaan teknologi adalah amat penting. Dan immigration telah pun mempunyai beberapa sistem online. Pembaharuan pasport contohnya boleh dibuat melalui My Passport Online, permohonan pembantu rumah asing melalui sistem main online, temu janji untuk memperbaharui pas dan visa boleh dibuat melalui sistem ProQ. Dan bagi pegawai dagang ataupun expatriate pula, mereka boleh memohon secara online melalui ESD online ataupun My Expat online. Selain itu, jelas Dato' Indra Khairul, meskipun PKP telah menghadkan pergerakan anggota JIM, namun usaha mengawal di pintu masuk sempadan negara berjalan seperti biasa. Immigration mendapatkan kerjasama daripada Kementerian Luar Negeri ataupun Wisma Putra untuk merundingkan beberapa siri pengusiran yang telah pun dirancang. Dan alhamdulillah pada 9 dan 10 April baru-baru ini, hasil kerjasama Wisma Putra, kita berjaya menghantar keluar rakyat Indonesia seramai 1,200 orang. Dan pada minggu lepas, 23 hari bulan, kita berjaya menghantar rakyat Thailand seramai 125 orang. Beliau ditemui selepas menjadi panel dalam program Bicara Naratif di Angkasa Puri. Bank Rakyat mempergiat promosi kempen BizCare dan BizLady bagi membantu operasi perniagaan usahawan khususnya perusahaan kecil dan sederhana PKS yang terjejas. Pemangku Ketua Pemasaran dan Komunikasinya Nizam Sani menjelaskan bank itu menyediakan kemudahan pembiayaan berjumlah RM300 juta. Jelas Nizam, BizCare dihususkan untuk usahawan mikro dan PKS manakala BizLady untuk usahawan wanita. Respon bagus, sangat bagus. Kita sebenarnya kita nak galakkan apa tu SME dengan koperasi datang supaya bila kita start balik, bila kita dah habis PKP, macam mana kita nak restart balik bisnes kita. So jadi kita harap Bank Rakyat boleh mainkan sikit peranan dengan modal pusingan dan staff like that. So. Bank Rakyat juga memperkenal kempen Bersama Anda yang melibatkan produk pembiayaan peribadi I, pajak gadai IR Rahnu, kad kredit I, kad kredit I serta Duit Now. Kita apa, bagi akses kewangan yang cepat untuk pelanggan kalau nak apa, mohon pembiayaan peribadi itu. Kita dah lancarkan di mana dia pada kadar 2.78.
Ini adalah daripada sekarang 24, kita lancarkan itu 24 bulan sampai 30 Jun. Jadi untuk pelanggan-pelanggan yang berminat untuk dapatkan sikit wang untuk raya ini, Ramadan dan raya ini, boleh terus ke website kita ya. Beliau terdahulu menyerahkan 250 pek makanan berbuka puasa kepada warga kerja RTM di Angkasa Puri. Bagi memastikan golongan wanita B40 di kalangan ibu tunggal dan asnaf tidak hilang punca pendapatan ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP, sebuah NGO Women of Will, WOW, menghulurkan bantuan. Inisiatif itu memanfaatkan kemudahan teknologi dan memberi peluang kepada para pesertanya berniaga dalam talian ketika bulan Ramadan. Menurut salah seorang peserta WOW di PPR Lembah Subang, apply untuk apa yang kita nak hantar, apa yang kita nak beli semua, saya rasa sangat mudahlah sebenarnya bila buat itu. Biasanya kami akan iklankan promosi itu, lepas tu penghantaran mulai pukul 4 petang. Sementara itu, Ketua Pegawai Operasi WOW, Lakshwin Muruga, menyatakan laman Facebook WOW Ramadan Market yang diperkenalkan sebagai platform untuk peserta mempromosikan produk. Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM telah mengagihkan hampir 337,000 bakul makanan sepanjang tempoh PKP yang memberi manfaat kepada 1.34 juta isi rumah. Bakul makanan itu disediakan melalui peruntukan Kementerian Kewangan dan Dana Tabung COVID-19. Dalam satu kenyataan media, Ketua Pengarah JKM Zulkifli Ismail memaklumkan jumlah bakul makanan itu tidak termasuk sumbangan badan bukan kerajaan, syarikat swasta dan persendirian. Sepanjang tempoh PKP ini, JKM telah diamanahkan untuk menyelaras pengurusan dan pengagihan bantuan bakul makanan dengan kerjasama Angkatan Pertahanan Awam dan Rela. Bermula tahap 4 pelaksanaan PKP, JKM telah memperkemas sistem penyampaian bantuan bakul makanan agar urusan pengagihan berjalan lancar. Sementara itu, 800 keluarga dari kumpulan Barisan Hadapan disantuni dengan bantuan pek barangan keperluan harian di bawah program Inspirasi Musaadah Ramadan Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM. Menurut Pengerusi Lembaga Pemegang Amanah YAPIM, Datuk Dr. Muhammad Daud Bakar, inisiatif ini merupakan cabang program Food Bank YAPIM 2.0 Musaadah COVID-19 yang turut mengambil berat tentang kemaslahatan keluarga Barisan Hadapan yang sedang berjuang menghapus wabak COVID-19. Sumbangan ini melibatkan agihan kepada keluarga PDRM, ATM, Bomber, Jabatan Pertahanan Awam serta badan-badan kebajikan yang dikenal pasti. Datuk Dr. Muhammad Daud memberitahu pemberita ketika menghadiri program Inspirasi Musaadah Ramadan YAPIM di Ibu Negara. Setakat ini, yayasan tersebut telah membelanjakan sebanyak 1.6 juta ringgit dari tabung amanah YAPIM yang memberi manfaat kepada lebih 64,000 orang yang terjejas di 287 lokasi sepanjang tempoh PKP ini. Masyarakat tidak perlu gusar dan khuatir kerana haiwan kesayangan seperti anjing dan kucing bukan penyebar virus COVID-19. Buat masa ini, pemilik haiwan tidak perlu menjalankan ujian pengesanan pada haiwan peliharaan, terutama anjing dan kucing, kerana virus yang ada pada haiwan berada dalam jumlah yang rendah untuk disebarkan kepada manusia. Menurut laporan Pertubuhan Dunia untuk Kesihatan Haiwan UIE, kes jangkitan daripada manusia kepada haiwan ini adalah kes terpencil. Jabatan Perkhidmatan Veterina turut membuktikan bahawa jangkitan COVID-19 pada manusia amat tinggi berbanding haiwan kerana ia tidak boleh dijangkiti secara semula jadi. Doktor Veterina Dr. Nur Syafiqah Syukri menyatakan bahawa tidak perlu gusar jika anda seorang yang sihat malah boleh melakukan aktiviti harian seperti biasa bersama haiwan peliharaan. Anda tidak perlu khawatir. Jalankan aktiviti pemeliharaan haiwan kesayangan seperti biasa, iaitu memberi makannya secukupnya, membersihkan najis dan aktiviti-aktiviti seperti menjaga kebajikan haiwan. Jika kucing anda tidak sihat, asingkan daripada kucing yang lain
dan bawa berjumpa Dr. Gatrina secepat yang mungkin. Kita kena sentiasa menjaga kebersihan tempat tinggal kucing kita. Pastikan sentiasa bersih, sentiasa dimop, sentiasa disapu macam kita duduk di dalam rumah kita lah. Pada musim COVID ni, kalau kita rasa haiwan kita kurang sihat, cepat-cepat kita bawa ke klinik. Okey, kerana mereka juga memerlukan perhatian yang khusus seperti kita. Bagaimanapun, pemilik haiwan yang mengesyaki dirinya dijangkiti COVID-19 perlu mengasingkan diri daripada haiwan untuk elakkan mencium dan memeluk haiwan peliharaan. Paling penting, amalkan membasuh tangan sebelum dan selepas mengendalikan haiwan peliharaan. Kerajaan Negeri Perak bakal bekerjasama dengan pemain industri perhotelan bagi memulihkan semula industri itu yang terjejas akibat COVID-19. Pengerusi Jawatan Kuasa Perumahan, Kerajaan Tempatan, Pengangkutan Awam dan Pelancongan, Datuk Noli Ashilin Muhammad Razi berkata, pekerja yang diberhentikan susulan penutupan hotel akan turut dibantu. Dari pihak kerajaan negeri, kita sedang merancang bagaimana kita boleh bekerjasama dengan pihak pihak industri pelancongan ini untuk mitigasi keadaan-keadaan yang akan berlaku selepas post-PKP. Khasnya apabila kita lihat business is almost zero for the tourism sector. Sememangnya kita ambil rekod dan kita juga interview setiap hotel yang mengambil keputusan untuk melakukan sedemikian. Tapi pada masa yang sama, kita berharap kita akan cuba jadi satu formula di mana pekerja-pekerja yang telah dihentikan boleh mendapat alternatif lain dari segi peluang pekerjaan baru ataupun daripada segi orang kata peningkatan kemahiran diri mereka sendiri. Datuk Noli Ashilin terdahulu menyaksikan Majlis Pertukaran MOU Inisiatif SMART IFTA at Perak di Ipoh. Sehingga kini, lebih 3,000 peniaga dan 4,000 penghantar makanan yang telah berdaftar dengan platform digital berkenaan. Luar negara, rakyat New Zealand mula bekerja selepas 5 minggu Perintah Sekatan Pergerakan dikuatkuasakan di negara itu. Langkah mengurangkan perintah itu juga membolehkan operasi perniagaan dibuka semula. Di Wellington, penduduk mula keluar membeli barangan di pusat bandar untuk pelbagai tujuan. Selain itu, puluhan kenderaan dilihat beratur untuk ke restoran pandu lalu menjual makanan segera. Kerajaan meramalkan 400,000 pekerja daripada 5 juta penduduk negara itu akan kembali memulakan tugas. Sekolah juga akan dibuka semula, namun pihak berkuasa meramalkan kehadiran pelajar amat rendah, berikutan masih ramai mahu kekal duduk di rumah bagi mengelak jangkitan COVID-19. New Zealand merekodkan 3 kes baru positif virus, menjadikan kesemuanya 1,472 kes dengan 19 kematian. Gubernur Texas Greg Abbott pula mengumumkan semua kedai runcit, restoran, Cineplex, gedung beli belah, muzium dan perpustakaan akan dibuka semula Jumaat ini. Bagaimanapun, New Jersey, negeri kedua paling teruk terjejas COVID-19 dengan 6,000 kematian, California dan wilayah Washington DC masih komited untuk meneruskan tindakan perintah berkurung buat ketika ini. Gubernur Brian Kemp berkata arahan perlindungan di Georgia akan ditarik balik pada Khamis. Tennessee juga membenarkan restoran dibuka semula. Alaska, Oklahoma, Minnesota, Mississippi, Colorado dan South Carolina juga membenarkan aktiviti tertentu dibuka semula. Walaupun dibuka, pakar kesihatan menyatakan penjarakan sosial masih diperlukan untuk menghentikan wabak daripada menular. Penyelidik Harvard memberi amaran majoriti negeri di Amerika Syarikat tidak mempunyai kapasiti ujian yang mencukupi sebelum menimbang melonggarkan arahan untuk tinggal di rumah selepas 1 Mei. Gubernur New York Cuomo juga berkata ujian antibodi daripada 7,500 orang mendapati 1/4 penduduk New York mungkin berjaya bebas daripada virus, bagaimanapun ia bukan bermakna mereka imun.
Sementara itu, Indonesia mencatatkan 415 kes baru jangkitan COVID-19 menjadikan keseluruhan kes mencecah 9,511. Jurucakap Kementerian Kesihatan Ahmad Yuryanto berkata, seramai 8 individu disahkan meninggal dunia akibat virus itu menjadikan jumlah keseluruhan korban COVID-19 di Indonesia mencecah 773. Jumlah pesakit positif yang sembuh dilaporkan adalah 103 orang dengan keseluruhan seramai 1,254 orang. Berdasarkan data Worldometers, angka kematian direkodkan Indonesia jauh lebih ramai berbanding Filipina 530, Malaysia 100, Thailand 54, Singapura 14, Myanmar 5 dan Brunei 1. Sedikit berita sukan. Kejohanan e-sport Stay at Home 2.0 peringkat kebangsaan bagi acara PUBG Mobile bermula. 20 pasukan turut serta dalam aksi pagi semalam. Sama seperti edisi terdahulu, My Esports Stay at Home 2.0 peringkat kebangsaan dianjurkan Esports Malaysia dengan kerjasama Kementerian Belia dan Sukan. Pasukan bertanding dibahagi kepada dua kumpulan. Mereka mula berentap 10 pagi dalam 6 sesi perlawanan termasuk peringkat akhir. 4 lokasi peta PUBG menjadi medan pertarungan pasukan. Saingan sukan elektronik ini merupakan kesinambungan daripada perlawanan siri pertama yang berlangsung Mac lalu. Laporan itu mengakhiri berita pagi. Layari Facebook Berita RTM atau muat turun aplikasi RTM Mobile secara percuma di Google Play atau App Store. Kami juga boleh ditonton menerusi MyFreeView 123. Jaga kebersihan diri dengan kerap membasuh tangan, amalkan penjarakan sosial dan patuhi perintah kawalan pergerakan. Saya Delila Kadir mengucapkan selamat berpuasa. Assalamualaikum dan salam sejahtera.